Perhatian kepada semua usahawan. Peluang terbuka untuk anda kembangkan lagi perniagaan anda. Promosi sempena Aidil Adha. Anda boleh dapatkan 15 minit satu kali suka hati fresh run, 3 kali ulang tayang dan anda berpeluang untuk ditemubual dalam program Hawa. Harga asal bernilai RM8,000 tetapi kini hanya bernilai RM4,000 sahaja. Hubungi kami sekarang.